sekarang kita dah nak sampai. Kita akan lalu dekat kawasan pokok-pokok yang bersawit ni lah. Dia akan masuk hutan sikit sebab yang kita pergi ni ialah kawasan kebun. Okey. Yang sebelah ni ialah kolam memancing rasanya. Kat depan nanti kita akan masuk dusun ya. Okey, dah sampai. So dia kena buka gate actually. Kena buka sendiri je. Lepas buka, lepas tu kita tutup balik. What are you doing today? You going to camp? Camping. Camping. Mama, dekat eh? Okay. Jadi macam ada guna ikan ni, jadi ikan. Kawasan dia memang sangat besar. Dia luas eh. Dia sebenarnya dusun eh. Mungkin ada pokok durian kat sini. Dia sangat besar depan ni. So dia punya kawasan camping dekat belakang. Kalau kita ikut ni lalu dekat dia punya rumah, sebelah kanan tu kat bawah. Okey, kita dah sampai. So di kawasan parking dia, satu parking untuk satu campsite lah. Kalau extra kereta nanti akan ada charge. So kat luar ni ialah tempat surau. Boleh je kalau nak solat sini, no problem. Sebelah belakang tu ialah bilik air. So ni tapak kita orang. Besar juga actually, kita orang book 2 tapak. So actually kita ada 3 family kali ni. Kalau boleh kita nak try masukkan 3 kemah. So satu sini, satu sini, satu lagi kat situ. And then flagship kat situ kot. Okay, kita try. So this one, sungai dia lah. So sungai dia memang cetek. So far memang favourite lah. Cetek memang sesuai lah untuk budak-budak. Yang paling best, kenapa kita orang suka tempat ni? Sebab dia ada plug. So this one ni lah dia punya plug tau. Kalau nak guna boleh buka lah. Lepas tu sini plug satu, sini lagi satu plug. So jangan risau lah bateri habis ke kan. Boleh terus cas. Lepas tu boleh bawa kipas. Tapi kipas yang jenis kecil lah, yang bukan heavy duty. Okay, plug dia memang bukan heavy duty lah. Alright. Jom pasang kemah. Auto 10 Vidalito. Thank you.
Now sekarang kita nak pasang katil tilam angin. Tilam angin ya, bukan katil ya. Macam biasalah, kita kena pump dulu. Yang bestnya kat sini memang banyak sangat pintu dan banyak air ventilation lah. So boleh pilih korang nak masuk pintu yang mana. Lepas tu yang mana korang nak buat sebagai tingkap. Tengah-tengah ni boleh jadi sebagai langsir lah. So dia sangat-sangat mudah sebab auto tank. Setting kita. So kita buat macam ni, lapik tilam dengan cadar sebab kalau tak lapik selalunya akan ada pasir lah. And then lapik juga ni ruang tamu kita. Nanti kita orang pasang kat mana wadah? Ada dalam tu. Ni nak pasang yang tu kat sana. Stick je. Ada? Ada, ada tu. Kat box. Okay, kita dah siap dah ruang memasak kita. Macam biasa. Tempat-tempat sos, tempat masak, tempat gantung kuali. Yang ni meja. Meja dan kerusi-kerusi lah. Kita gabung-gabung lah. Jadilah macam ni. For lunch, kita masak simple je hari ini. Yang best ni boleh masak depan sungai. So hari ini menu kita ialah butter chicken untuk budak-budak lah. Okay, stay tuned. Udang masak hitam. So yummy. Ah, boleh je. Masak pun. Okay je. Peace sama bis. Okay. Cousin. Dulu dulu. Peace.
Mana tu sini kita nak beli dah pun. Tapi 30,000 je. Daripada Mak Amina. Tapi kat Tengganu orang tak naik. Ada sungai lalu. Tapi kat Tengganu. Satu lagi dia macam, kita tengok gambar je lah. Kita tak pernah pergi ke tempat tu. Kita hanya sungai beli je. Dia nak lego yang nak. BBQ time. Good morning, Hulu Tamu Eco Resort. Okay, sangat-sangat sejuk ya pagi ni. Rasa nyaman sangat. Best sangat. Good morning, Walia. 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 Good morning. Din. Tak belah dek. Alia. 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 Kat depan.